Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, kita cerita sedikit tentang perang di barisan hadapan. Dan tank Ukraine telah musnah sebanyak 16 biji tank. Dan Rusia MOD berkata 1,700 askar Ukraine terkorban dalam masa seminggu ini. Dan kalau kita lihat perang juga berada di Orekov area. Dan 2 Leopard tank yang Rusia musnahkan, yang kita dengar mungkin yang ada askar Jerman tu, di Kupiansk area. Dan dari artikel Washington Post yang berkata Ukraine sekarang makin kekurangan helikopter. Dan mungkin lepas ini Ukraine kena minta US helikopter daripada US. Dan juga kru helikopter pun dia perlukan kerana Ukraine punya helikopter Mi-17 yang US beri pun dah kurang. Dan juga Mi-8 Soviet era pun dah kurang. Dan Mi-24 gunship senjata Soviet pun dah kekurangan. Dan keperluan helikopter Ukraine, dia mesti minta kepada US Apache US. Mesti US nak kena bagi Apache mereka. Kalau kita lihat Kupiansk area jauh ke utara dari Zaporozhia region, mungkin Ukraine menukar taktik peperangan. Sebab tu mereka beralih banyak askar mereka ke Kupiansk area. Walaupun Ukraine sudah banyak kehilangan senjata berat, tetapi Ukraine cuba mengalihkan serangan ke Kupiansk area. Dan permintaan Ukraine pada US iaitu misail ATACMS, walau Senat US tak benarkan, tapi kita percaya Ukraine akan dapat 50 ATACMS misail dari US. Dan Jerman akan beri Torex misail sebanyak 100 daripada Jerman akan beri kepada Ukraine. Dan Neptune anti-ship missile dan Ukraine selalu gunakan sekarang di Sevastopol. Ukraine menggunakan Neptune anti-ship missile tapi mereka menembak ke kawasan darat, ke daratan. Mereka menembak bukan kapal tapi daratan. Dan keseluruhan serangan serangan di Crimea dengan kedatangan Torex, ATACMS, misail dan drone attack tak akan mengubah cerita perang ini. Dan French Scalp misail lebih kurang dengan British Storm Shadow. Dan pasti Crimea akan membuatkan Rusia menyediakan pertahanan udara di Crimea dengan lebih banyak selepas ini. Dan juga Torex dan ATACMS misail pasti Ukraine akan gunakan untuk menyerang ke dalam negara Rusia. Dan Rusia katakan yang bangunan yang di Sevastopol, bangunan yang diserang Ukraine adalah kosong. Dan Rusia tidak menggunakan bangunan itu untuk command center Rusia. Kalau kita lihat di Crimea banyak bunker dan Rusia sudah memindahkan command center di bangunan yang lebih selamat selepas Ukraine melakukan serangan misail terhadap bangunan ini. Dan info ini dari orang biasa Rusia dan bukan info Rusia MOD. Selepas banyak misail dan drone yang dihalakan ke Crimea, jadi Rusia telah mengalihkan office dia command center dia ke tempat lain. Dari New York Times artikel, Ukraine sekarang berada dekat dengan gigi naga, dekat 45 lain Rusia itulah. Kita lihat banyak info dari Rusia berkata di Robotino dan Barbovoya kami lebih percaya kepada kata-kata dari berita Rusia.
kerana Ukraine terdesak untuk menipu Western yang mereka dah semakin mendekati 45 lain Rusia. Dan kawasan ini masih lagi dalam kawasan Rusia dan keadaan sama dalam beberapa minggu lalu. Kita ada lihat Ukraine akan lakukan serangan besar-besaran di Ravotino dan Barbovaya dan South Orekov. Kerana serangan ini adalah yang terakhir sebelum tanah menjadi lumpur, selepas itu salji turun. Dan ini adalah serangan besar-besaran yang Ukraine akan lakukan. Kita akan lihat sama ada serangan besar-besaran ini akan berjaya atau tidak, kerana kita lihat sekarang Ukraine sedang mengumpulkan askar-askar mereka untuk menyerang lagi sekali untuk yang terakhir. Dan di Bakhmut, serangan di Adlievka dan Klashievka, kita dengar Rusia melakukan counter attack dan Rusia berjaya menawan kampung dekat sana, dekat Orekovo, Vasilievka, dan serangan di Orekov sektor. Maknanya Bakhmut sekarang semua sekali serangan-serangan di Ukraine semua adalah serangan yang terakhir sebelum musim sejuk ini. Kerana ini adalah arahan daripada neokon untuk Ukraine selepas ini bertahan. Bukan ofensif tapi defensif. Dan ada teman kita yang mengatakan, yang bertanya dengan saya lah, yang China adalah pro NATO. Ini memang untuk kami channel ini memang tak masuk akal kalau China itu pro NATO. Fikir satu je, kenapa NATO ni siapa ketua dia? Amerika. Kenapa nak China pro NATO sedangkan China pun sekarang kena sekatan ekonomi? Kedua, kenapa China nak berbaik sangat dengan BRICS kalau dia pro NATO? Kenapa dia tak jemput Amerika ke France ke masuk dalam kumpulan BRICS? Ini kedua. Ketiga, kenapa Amerika punya camp dalam dunia sebanyak 900 camp dan kebanyakannya berdekatan dengan China? Itu yang ketiga. Dan adakah masih lagi anda nak mempercayai berita yang pro US yang mengatakan China pro NATO dan China tak suka dengan Rusia? Fikir-fikirkanlah teman-teman. Assalamualaikum. Terima kasih kerana mendengar berita saya ini. Jangan lupa belanja saya gift. You right everybody.